땡땡해 사토네 색다두가 어이 아줌마 할드로 아 고지 티지어를 주네 문의진 그게 받아보네 가봐 Aduh kerino apa ambil tu? Come to the point. Wow. Aduh hai biar buat lah. Neng nak tu nak kerja apa lagi? Ini kerja kerja ni siapa yang mikro? Ini hai biar sah, nak kerja neng jilat way macam ni.